Ya, mantap akhirnya. Baiklah. Tu dia. Dan saya padu dengan kaki bakau. Mantap lah. Muka rasanya lah. Yes. Oh, silau ya. Tak lain. Okay. Yes. Oh, mantap lah. Dah baik. Mantap. Laju bosku. Laju. Dia pergi. Boleh. Kira dah start ke lah dulu. Rok. Buka dek. Ya, kaki bakar. Mantap. Aduh dia. Mantap. Bukan biasa-biasa. Bukan biasa-biasa. Terbaik. Oh, sayes. Yes. Ya. Padu bosku. Padu. Ya. Yes. Oh, mantap. Oh. Kena lagi, strike lagi. Double strike. Kawan geng. Mantap. Baru geng, double strike. Alhamdulillah. Yang kaki bakar, tersilau, gram. Ya. Mantap. Ya. Okey, kita release ya. Alhamdulillah. Terima kasih. Okey, seekor kita release dulu. Okey, alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Okey. Nombor 2. Kita release. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Okey. Alhamdulillah. Yes. Terbaik bang, terbaik. Come on. Sedap. Saya sedap. Terbaik lah. Eh, saya hilang ikan aku. Tak lah. Mantap lah. Itu dia. Saiz padu. Tadi bang, macam mana? Okay, red. Solid. Okay, bawa sini. Tak mau masuk tangguh. Bosan mana? Alhamdulillah. Ya. Mantap. Kaki saya hilang. Alhamdulillah. Bagus. Solid. Betul. Solid. Solid. Solid.
Yeah. Alhamdulillah. Baru betul. Oh, tu dia. Ya, yeah, mantap. Tengok situ sekarang. Yes. Baik situ sekarang. Mantap. Mantap. Barat ni. Alah, kelipu. Yes. Okey, pegang. Mantap. Oh, yes. Strike. Lampam. Lampam. Mantap. Akhirnya dapat juga. Aku tak kumpau. Lampam. Rare species. Ah, tu dia. Mantap, sebarau. Ada kawan tak? Ada kawan tak? Ya, double strike meh. Double strike. Okey. Alhamdulillah. Okey, Zara. Sekali dua. Okey. Alhamdulillah. Hasil hari ni kita rilis. Bukan lagi. Alhamdulillah. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Yes. Dia saiz lagi. Mantap. Meletup. Oh, meletup di hari ni. Padu. Padu, padu, padu. Ya. Ha. Yes. Alhamdulillah. Yes. Yes. Mantap. Yes. Alhamdulillah. Dengan selang 3 gram. Selang 3 gram. Dengan spoon silau 3 gram. Alhamdulillah. Hasil memuaskan. Badu bosku. Yes. Baik bos. Ya, yeah, lagi. Yes. Baik, tengok bending rock sekali. Oh, cun. Boleh? Boleh. Dia pergi. Oh, baik. Tengok sikit. Kita nak tengok bending ni. Itu penting. Boleh? Ya. Kita buat dia. Ya. Pot yang sama kena. Ya. Kira tamik kejar. 4-3 wey. 4-3. Mantap. Tengok sikit. Betina. Padu bosku. Padu. Okey, bang. Ya, cun lah. Okey. Yes. Kena lagi. Yes. Padu. Suara sikit, Sipu. Suara sikit. Udah leh. Oh, dah 5 dah ni. Ya, tu dia. Dia dah nampak. Lepas dia. Lepas dia lah. Apa cerita ni? Aduh, lari lagi. Saiz. Baik, sah, good size. Oh. Ui, enak. Ya. Terbaik. Ui, 5-3 dah ni. Ui, melampau. Ui, betina juga. Oh, baik. Good. Mantap. Jangan nak dapat bos. Okay. Aku malas cakap. Jangan kasih kena je. Aku malas cakap. Okay. Rezeki. Alhamdulillah. Usaha tangga kejayaan. Okey bang, tahniah dengan hasil kelima. Mantap. Mantap. Elegant strike. Ya, alhamdulillah.
Hari ini 5-3 eh. 5-3. Aduh. 5-3. Woi, tak payah sebutlah. Okey, kasih dia. 5-3. Alhamdulillah betul-betul hari ini menjadi ya. Alhamdulillah. Memang bersyukur. Okey, bang. Okay. Dari dia eh. Okey, baik. Okey, terima kasih. Alhamdulillah. Okey, bang. Macam mana hari ni? Lawa tak? Tengok-tengok. Ni ikan tercantik ni. Ikan tercantik. Tengok dia punya kuning. Orang itu macam baju lah. Macam orang handsome dia kan. Dia jealous. Raf tak dapat ikan ni. Aik. Nak tunjuk ke? Okey, apa yang penting kita cast release cara yang terbaik. Kuantiti memang kurang tapi saiz dia macam mana? Okey. Okey, baik. Mantap. Okey, alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, bang. Macam mana? Ya. Mantap. Alhamdulillah. Silau lah apa lagi. Ya, dengar apa tu? Kaki bako. Ya. Kaki bako. Siapa cakap kaki bako tak sedap? Kita tengok video apa ni? Okey, bang. Alhamdulillah, dia menjadi lagi hari ini. Dia menjadi lagi hari ini. Sudah. Wah, apa dia? Wah, tak nampak. Silau, silau. Elah, boleh, boleh tengok. Aduh. Eh. Woi, hari ni betul hari dia lah. Pukul, pukul. Ambil pukul. Baik. Kena lagi. Ini hari dia punya hari lah. Ayuh. Saya ingat sudah 9 lah dia ni hari. Okay, mantap. Oh, alhamdulillah. Mantap. Dekat. Silau lagi ya, silau lagi. Hari ni tu hari dia. Hari ni pesta sebarau. Sudah berapa? Sudah berapa? 9. Berbalas? Berbalas? Berbalas. 6. Kalau teruk kan ni? Tapi ada tapi. Kita tunggu nanti. Kita tunggu ya. Okey, ini. Okey, kita release. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Okey, bye-bye. Mana dia? Terima kasih sebarau. Macam mana, sibuk? Macam mana? Kepuasan mancing hari ni. Tangan macam mana? Okey tak? Orang Perak. Ubi tak pun. Dah panggil lah malam tadi. Okey. Tipu mantap. Alhamdulillah. Tunggu sikit. Aduh. Baik.